Treaty Indian pula semakin merujuk sejak 2 minggu perlawanan dan rentak subang itu harus segera dihentikan andai mahu berakhir di pentas final musim ini. Bertemu Ombak FC yang mencatat 2 kemenangan setakat ini, miskin FC India tampak mudah apabila mereka menjaringkan gol pertama selepas suku jam. Gol disumbangkan pemain lincah iaitu Sujan Tony Nathan untuk kedudukan 1-0. Ketika perlawanan akan berakhir dengan kemenangan tipis 1-0 buat FC India, Sajib Dinesh Baskaran meletakkan namanya selaku penjaring gol kedua untuk memberikan pasukannya kemenangan kelima selepas 4 minggu bertarung. Tamat perlawanan, FC India 2, Ombak FC 0.